Hello, Assalamualaikum, salam sejahtera. Baik, kita teruskan lagi pembelajaran kita hari ini, pembelajaran minggu ni dengan tajuk Kebun Bunga Tulip. Untuk aktiviti kali ini adalah di bawah teknik Capan. Sebelum ni, saya pernah terangkan tentang cetakan. Cetakan berbeza dengan capan, tak sama. Walaupun nampak macam sama, tapi sebenarnya tidak. Kalau nak penerangan lebih lanjut tentang apa itu cetakan, awak boleh klik pada link somewhere kat atas ni. Boleh tengok balik video tu, boleh fahamkan semula apa perbezaan antara capan dengan cetakan. Capan ialah satu proses mengecap sesuatu objek yang berjalinan pada satu permukaan yang lain. Okey, apa tu objek berjalinan? Objek berjalinan ni selalunya orang akan gunakan bahan semula jadi sebab senang. Bahan semula jadi seperti batang sawi, ibu jari, batang pisang, apple, bawang. Okey, untuk objek buatan manusia ialah seperti tapak kasut, tikar. Tikar kan ada jalinan kan? Okey, lepas tu bubble wrap, botol minuman yang bahagian bawah dia tu kan ada bahagian yang ada bucu cantik tu, yang tu pun boleh. Image yang akan terhasil nanti pada kertas lukisan tu bergantung sepenuhnya kepada jalinan pada objek yang kita gunakan. Contoh macam tapak kasut. Kalau kita gunakan tapak kasut, kita warnakan tapak kasut, lepas tu kita cap atas kertas, bila angkat dia jadi corak yang sama. Okey? Kita tak ubah sikit pun walaupun satu garisan pada tapak kasut tu. Untuk tugasan hari ni, kita nak buat kebun bunga tulip. Saya cuba gabungkan penggunaan bahan semula jadi dan juga objek buatan manusia. Bahan semula jadi yang saya gunakan ialah daun, objek buatan manusia ialah tali dan juga garpu. Peringatan di sini ialah apabila awak nak buat capan, tolong jangan guna air yang banyak sebab nanti dia akan meleleh-leleh dekat atas kertas awak tu. Jadi gunakan kuantiti air yang secukupnya. Jangan terlalu pekat dan jangan terlalu cair. Guna sikit-sikit je. Okey, asalkan warna tu boleh melekat pada kertas. Dah ready? Jom. Jangan lupa like video ni and subscribe.